Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wabihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Pada kelas lepas kita dah bincangkan berkenaan dengan tarikh ataupun sejarah penulisan ataupun penyusunan kitab Taurat, yang Taurat yang dipegang oleh orang Yahudi lah. Di mana kita dapati bahawa kitab Taurat orang Yahudi yang pegang sekarang ini mempunyai sejumlah keraguan yang besar dan tanda soal yang sangat banyak. Di mana kita dapati bahawa mereka berdasarkan sejarah mereka sendiri menyatakan bahawa kitab itu telah pun hilang pada asalnya. Dan yang lebih ajaib lagi, kisah kehilangan kitab itu disebut dalam kitab tu sendiri, kan? Jadi dia itu satu cerita yang ajaib lah, kan? Jadi macam mana satu kitab yang diturunkan pada zaman Musa AS dan Nabi-Nabi selepas baginda, tiba-tiba kitab cerita kata dia hilang, lepas tu dijumpai oleh sekian, lepas tu kau ni tulis balik kitab tu. Apa makna semua ni, kan? Dia menimbulkan persoalan yang tak ada kesudahan lah, kita kata. Persoalan yang cukup meragukan. Persoalan yang kita kata nampak ketara bahawa kitab ini bukan kitab yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jal kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Di mana kalau kita buat kesimpulan bahawa kitab ini menurut sejarah mereka sendiri telah pun hilang pada zaman Sulaiman alaihi salam. Kemudian di mana sebelum itu Amaliqah, Jalut dan tenteranya telah merampas tabut The Ark of Covenant, menyebabkan kitab ataupun sifir syariah yang ditulis oleh Musa AS itu hilang. Di mana bila Sulaiman buka peti itu, dia kata Sulaiman tak jumpa melainkan Lauhul Hijarah, iaitulah wasiat yang 10 sahaja. Adapun syariah yang mereka dakwa sekarang ni sebagai sifir tathniyah telah hilang, tak ada. Jadi mana pergi sedangkan sifir syariah itu lubuk Taurat. Dalam itu ada hukum hakam untuk Bani Israel, apa mereka boleh makan, halal haram, nikah kahwin, hukum hakam tentang rejam penzina, kan? Jadi ini menimbulkan persoalan. Dan kebanyakan orang kata pengkaji Taurat ataupun kitab Bible ini, pengkaji Bible daripada kalangan Nasrani dan pengkaji Taurat daripada kalangan Yahudi semua mengaku bahawa apa yang kitab yang ada pada mereka sekarang ini ialah apa yang ditulis oleh Ezra. Di mana dia ni dianggap sebagai seorang nabi di kalangan nabi-nabi mereka lah, kan? Tapi Ezra ni sendiri, siapa Ezra? Kan, nabi kah? Atau seorang pengubah kitab Taurat ke, yang mereka anggap sebagai nasikh ataupun penulis semula kitab Taurat, penulis kitab Taurat, kan? Sedangkan dia tidak hafal pun Taurat itu, dan dia ni balik daripada Iran, seorang yang ada kedudukan di sisi Maharaja Cyrus. Lalu dia telah menulis Taurat ini dan dimasukkan dalam itu unsur-unsur pengagungan terhadap Cyrus, kan? Maknanya dia ni seorang yang cuba nak mengubah kitab Taurat. Seorang pengkaji kitab Taurat, kita ambil sini pernyataan seorang pengkaji, dia nama dia M. Rajeski ni. Dia seorang orang Rusia pengkaji kitab Taurat ni. Eja tak tahu bahasa Arab ni. Kalau eja bahasa Arab sini ra ya jin jim sin kaf ya. Kan? Bahasa Inggeris tak tahu kan. Tapi nama orang Rusia lah rasanya. Ya. Rajeski kata, "Inna akthara darisit Taurah hatta lahutiyin minhum مضطرون للاعتراف بأن كتاب التثنية أو الأدق ذلك الجزء من كتاب التثنية الذي عثر عليه حلقية في تلك السنوات ayyama hukmi yushiya tamma ikhtilaquhu wal iddia' bi annahu makhtutatun qadimah. Imran Jaski ni kata apa? Dia cerita pasal kita yang Taurat yang mereka dakwa jumpa pada zaman Raja Yusya oleh kahin Hilkiah itu kan. Dia kata kebanyakan pengkaji Taurat termasuklah ulama-ulama Lahutiin terpaksa mengakui bahawa sifir syariah kitab Deuteronomy ini yang didakwa dijumpa pada zaman Hilkiah ini sebenarnya dia adalah rekaan ataupun ciptaan oleh Hilkiah sahaja, bukannya bukannya kitab yang asal. Kerana persoalan timbul lepas Hilkiah jumpa kitab tu kan, dia buat apa? Dia simpan untuk dia seorang, untuk raja seorang. Takkan dia tak buat kopi salinan untuk semua orang kan. Lepas tu tiba-tiba datang Bukhtun Nasab, Nebuchadnezzar dimusnahkan semua sifir syariah yang dijumpai pada zaman Hilkiah. Datang Ezra tulis balik kan. Dan yang peliknya, yang pelik lagi kan, yang jumpa zaman Yusya itu, sifir tu boleh dibaca dalam masa satu hari lah. Baca sehari habis. Yang Ezra tulis 7 hari 7 malam tak habis. Jadi berapa kali ganda tu tambah kan? Ini persoalan yang perlu dijawab oleh orang-orang Yahudi lah, untuk untuk menyatakan bahawa kitab mereka ni benar-benar kitab Tuhan. Baik, kemudian kita tahu bahawa Taurat ini dia mengandungi banyak kecelaruan, kekeliruan. Kita nak melihat pada hari ini apa yang disebut sebagai bukti bahawa Taurat ini telah diubah. Bukti Taurat ini telah diubah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Quran menceritakan memang jelas bahawa berlaku pengubahan terhadap kitab Taurat. Berlaku pengubahan terhadap kitab Taurat di mana Bani Israel telah menukar kalam Allah Azza wa Jalla. Kalau kita baca Al-Quran, kita jumpa dalam suratul Baqarah ayat ke-75, Allah Ta'ala kata afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma arafuhu wahum mimma aqaluh wahum ya'lamun. Tengok Allah cerita detail. Allah kata apa? Afatatma'una an yu'minu lakum. Apakah kamu orang Islam tamak sangat nak depa ni beriman? Tamak sangat nak orang Yahudi ni beriman untuk percaya dengan kamu. Sedangkan sebahagian daripada orang Yahudi ni waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Mereka dah dengar kalam Allah, perkataan Allah. Thumma yuharrifunah. Thumma yuharrifunah. Kemudian mereka mengubah, tahrif, ubah, tukar. Min ba'di ma aqaluh, setelah mereka faham, berakal. Ini ubah bukan sebab tak faham, bukan salah baca, tersalah tulis dak, ni faham sengaja nak ubah. Wahum ya'lamun, dalam keadaan mereka tahu. Memang mereka sengaja buat benda tu. Bukan tersilap ni. Yang ni sengaja ubah. Kan? Allah Ta'ala kata dalam surah Al-Baqarah ayat 79. Allah kata apa? Fawailul lilladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadza min 'indillah. Celakalah yang sangat besar bagi mereka yang telah menulis kitab dengan tangan mereka sendiri. Hilkiah tadilah. Dia tulis sifir syariah tangan dia. Thumma yaquluna hadza min indillah. Dia kata inilah dia sifir syariah yang diturunkan kepada Musa. Padahal dia yang tulis. Hilkiah dengan Ezra. Dia tulis, dia kata inilah dia sifir syariah yang diturunkan kepada Musa. Allah Ta'ala cerita tepat. liyashtaru bihi thamanan qalila, untuk mereka mendapatkan habuan yang sedikit. Apa? Untuk mereka diangkat oleh Bani Israel sebagai ulama, sebagai orang yang jadi wali, apa, ilham dan sekian-sekian. Kan? Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Maka celakalah bagi mereka apa yang mereka tulis dengan tangan mereka sendiri, dan celakalah bagi mereka apa yang mereka usahakan. Dalam surah Ali Imran ayat ke-78, Allah kata, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu minal kitab wa ma huwa minal kitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhib wa hum ya'lamun. Sebahagian daripada mereka itu membelit-belit lidah dengan kitab supaya kamu sangka, kerana supaya kamu menyangka ia adalah kitab yang diturunkan oleh Allah, sedangkan ia bukanlah kitab yang diturunkan oleh Allah. Mereka mengatakan ia daripada Allah, ia bukan daripada Allah. Mereka berdusta atas nama Allah, sedangkan mereka tahu. Allah Ta'ala kata dalam suratul An'am ayat ke-91, qul man anzalal kitaba allazi jaa'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna katsira. Tuhan kata, tanya oleh wahai Rasul, wahai Muhammad, kepada orang Yahudi, siapa yang turunkan kitab yang dibawa oleh Musa, yang padanya ada cahaya petunjuk dan hidayah bagi manusia? Taj'alunahu qaratis, kamu jadikan dia kertas-kertas, sedangkan Allah tuliskan dia atas Lauhul Hijarah, atas alwah. Kan? Kamu pindah atas kertas. Pasal apa? Taj'alunahu qaratis tubdunaha wa tukhfuna katsira. Kamu dedahkan sedikit daripadanya, kamu sembunyikan yang lain. Ha, kamu sembunyi je. Yang pertama depa ubah. Lepas tu depa tulis dia hak depa sendiri. Tengok apa yang dia buat dalam kitab ni banyak. Yang pertama ubah, yuharrifun, ubah, tukar ayat. Tuhan kata lagu lain, dia tukar kalimah, huruf ke apa ke, ubah baris ke titik ke supaya bunyi lagu lain. Satu. Lepas tu yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Tulis kitab sendiri, lepas tu buah kata ini Allah Taala buat turun. Ha, ni lagi dahsyat. Ni lagi teruk. Lepas tu dia kata apa? Wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhib, berdusta atas nama Allah. Tambah, tukar tambah. Lepas tu yang seterusnya, taj'alunaha qaratisa tubdunaha wa tukhfuna katsira. Sembunyi, sembunyi, ada hak depa sembunyi pada. Kan? Dan seterusnya Allah Taala kata dalam surah Al-Maidah ayat ke-13, فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَنْ مَوَاضِعِهِ وَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ. Disebabkan perbuatan mereka ni semua, فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ, disebabkan mereka melanggar perjanjian mereka dengan Allah. لَعَنَّاهُمْ, kami laknat mereka. وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً, kami jadikan hati mereka keras. Dalam qiraat yang qisiyah, hati mereka itu dusta. Apa tu? Yuharrifuna al-kalima 'an mawadhi'i, mereka ubah kalam Tuhan daripada tempat asalnya. Lepas tu wa nasu hazzan mimma dhukiru, mereka lupa, tinggal, mereka meninggalkan bahagian yang mereka telah diperingatkan. Mereka tak beramal, tak beramal. Hak yang betul, hak ada dalam kitab tu pun tak amal. Kan? Hak yang betul tak amal, hak ada ubah. Kan? Kita ingat nak tunjuk apa nama? Apa ni? Bible ni, tapi dia tak keluar. Komputer ni dia tak mau, dia mau komputer Ustaz Ali lah. Susah lah, kan? Tak apa, nanti kita buat main Bible betul lah. Baik. Dan lebih dahsyat lagi, kan? Dalam apa nama, Jeremiah Irmia, sifir Irmia, Ishah yang ke-8, Faqrah yang ke-8, 88. Jeremiah kata apa? Kaifa taquluna nahnu hukama'a wa syari'ati Rabbi ma'ana. Haqqan innahu ilal kadhibi hawalaha qalamul katabatil kadhib khaziyal hukama' irta'u wa ukhidhuha qad rafadhu kalimat Rabb. Jeremiah kata, how can you say we are wise and the law of the Lord is with us? But behold, the lying pen of the scribes has made it into a lie. Jeremiah kata, kamu ni pembohong, kamu ubah kitab. Kan? Bukan kita kata, mereka kata. Mengaku pula tu. Bayangkan. Sebab waja'alna qulubahum qasiyah. Nak cerita qasiyahnya hati orang Yahudi ni macam mana? Pada kisah seorang yang Allah angkat dia jadi bapa mentua seorang nabi yang sangat agung. Ada satu Yahudi ni, Tuhan punya nak bagi dia mulia. Anak dia jadi bini kepada seorang nabi yang paling agung, the greatest ever prophet, Nabi Muhammad. Safiyah. Tapi bapa dia Huyai bin Akhtab ni, keras tak keras hati dia. Masa Nabi nak bunuh, Nabi tanya, wahai Huyai, tengok apa yang jadi pada kamu sekarang ni. Kamu nak kena bunuh sebab melawan aku, kan? Kamu nak bunuh aku, perang aku. Padahal sebelum tu masa Nabi sampai di Madinah, Huyai pergi tengok Nabi. Balik ke Khaibar, orang tanya Huyai, macam mana, Nabi ke bukan? Huyai kata, pasti Nabi. Betul dah yang ni, kita dah tunggu. Jadi dia ketua Yahudi Khaibar. Orang tanya nak buat macam mana. Huyai kata, amma ana fa'adawatuhu hatta al-maut. Adapun aku musuh dia sampai mati. Pasal apa? Hak mai tu Arab, kan? Bukan anak-anak Lawi. Itu masalah dah. Itulah masalah. Dia tak ada terima, kan? So nak mati apa Huyai kata? Dia kata, aku sedikit pun tak menyesal. Tak menyesal. Dia kerah, wa ja'alna qulubahum qasiyah. Hati kerah, wal a'yadzu billah. Baik. Jadi ni Jeremiah kata, kan? Jeremiah. Dia kata, how can you say we are wise? Macam mana kamu kata kamu ni adalah, kita ni adalah hukama, orang-orang yang alim dalam ilmu Tuhan. Sedang, and the law of the Lord is with us. Sedang, dan syariah Tuhan ada bersama kami. But behold, the lying pen of the scribes. Dalam bahasa Arab dia kata, hawalaha qalamul katabatul kadhib. Telah mengubah pena-pena orang yang berdusta. Has made it into a lie. The wise man shall be put to shame. They shall be dismayed and taken. Behold, they have rejected the word of the Lord. So what wisdom is in them? Jeremiah sendiri kata, mereka ni telah mengubah kitab Taurat. Ini dalam Jeremiah 8:8, Ishah ke-8, Faqrah ke-8. Kalau ikut dalam, ya. So sekarang yang golongan Yahudi di Israel tu, yang pasal baca kitab-kitab tu, kan? Dia dekat Valley Wall tu semua, kan? Itu kitab. Kitab ni? Kitab ni lah. Kitab kan? Kitab. Kitab yang ada sekarang ni. Kitab yang dia pegang. Kalau ikut Cambridge punya nota atas ayat ni, dia punya tafsir dia kata, Jeremiah mungkin merujuk kepada apa yang dia sebut ini ialah kepada satu kitab yang mereka dakwa. To refer here to the newly discovered book supposed to be in a large degree identical with Deuteronomy as we now have it. Ya, maksudnya mereka ada jumpa, mereka memang jelas. Mereka biasa buat benda ni. Mereka dakwa kata mereka ada kitab baru. pada zaman Irmia ni lah, masa zaman Jeremiah ni. Jadi dia telah mencela mereka, orang Yahudi ni. Dia cela balik orang Yahudi yang telah sengaja buat kitab, kemudian dakwah kata kitab tu kitab Allah Azza wa Jalla. Wal'ayazubillah. Baik. Kemudian kita nak melihat perbezaan ataupun bukti, contoh. Kita ambil contoh muqtatahat. Macam mana dikatakan kitab-kitab ni diubah. Yang pertama, yang kita kata kitab ni diubah, yang pertama adalah sejarah yang kita dah sebut sebelum ni. Itu jelas, sejarah, bukti sejarah, mereka sendiri akui yang disebut oleh ulama' Yahudi dan ahli-ahli dalam Bible. Mengatakan memang berlaku inilah sejarah, perubahan, kitab telah berubah. Telah dilupai, telah ditinggal, tidak diamalkan lagi. Lepas tu datang jumpa zaman Malik Josiah oleh Hilkiah. Lepas tu hilang pula, datang Nebuchadnezzar. Dan mereka sendiri akui bahawa orang-orang Yahudi, Samiri, yang berada di Nablus telah ubah kitab, tukar kiblat dan ubah bahasa sekali. Tak bercakap bahasa Ibrani, buat bahasa baru. Itu satu hal lah, kan? Yang Bani Israel Ibraniin pula, yang berada di daulah Yahuda, juga telah menyembah berhala, meninggalkan ajaran agama. Sampai Malik Josiah ni begitu sedih, dan dia sendiri kata dah lama dah orang Bani Israel tak ikut hukum syariat Tuhan. Datang Nebuchadnezzar, rosak, pecah habis semua, bunuh semua para ulama. Takwat mereka pergi ke Babil, mereka tak ada ulama pun di Babil, kan? Tiba-tiba Cyrus ni, kononnya tiba-tiba Cyrus ni mendapat wahyu Tuhan untuk hantar Bani Israel balik, Yahuda balik, dan bina balik rumah Tuhan, kan? Ini dakwaan yang kita kata, macam tiba-tiba si mamat ni boleh dapat wahyu Tuhan. Lepas tu yang Ezra pun tulis balik sifir syariah tu. Dan dalam sifir Ezra dia pula sebut dakwa pula, kata siapa yang tidak beramal dengan syariah dan tidak beramal dengan hukum Raja Cyrus, liyaqdu alaihi ajilan, bunuh dia segera. Pasal apa yang tiba-tiba hukum Raja Cyrus menjadi setara dengan syariah Musa? Kan? Itu satu dah, kan? Lepas tu kita nak melihat pula di sini dari segi bilangan kitab. Bilangan kitab. Kita orang Islam ni, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Al-Quran tak ada beza surah. Bilangan surah tepat 114. Kalau pun ada yang kira 113 tu berbeza pada metodologi pengiraan. Seperti ada yang kira surah Bara'ah dengan surah sebelum dia satu surah sebab tak dipisahkan bismillah, masalahnya. Atau yang kira Qul a'udzu birabbin nas dengan Qul a'udzu birabbil falaq satu surah. Itu lain cara pengiraan surah. Ayat tak ada berubah ayat mana, kan? Cuma cara metodologi mengira. Masalahnya fabi ayyi ala'i rabbikum tukadziban. Kira setiap satu fabi ayyi ala itu dikira satu ayat ke ataupun ayat yang sama satu, kan? Bismillah pada awal Fatihah dikira ayat ke daripada surah Fatihah ataupun dia adalah satu jumlah khusus yang ada pada awal surah, kan? Itu je beza, tak ada beza hal lain cara. Tapi tak ada siapa ingkar pada awal Al-Fatihah ada Bismillahirrahmanirrahim. Hak tu pasti. Tapi adakah dia ayat Al-Fatihah ataupun dia adalah pembuka surah, itu khilaf dalam qiraat, kan? Khilaf, kan? Tapi bukan ada orang tiba-tiba datang kata Bismillahirrahmanirrahim tak ada Al-Fatihah. Ini tak ada. Ataupun ada orang kata surah Fatihah tak ada. Ataupun ada orang ingkar, dia kata surah Baqarah tak ada. Ataupun ada yang kata surah Yusuf bukan daripada Quran. Kalau ada yang kata macam ni, kafir tanpa syak lagi, kan? Macam sebahagian khawarij yang ingkar surah Yusuf, kafir, kan? Jadi ada pun kitab, apa dia panggil, kitab Tanakh ini, kitab Taurat ini, Bible Old Testament ni, dia ada beberapa nuskah. Yang pertama dia panggil nuskah Hebrew, nuskah Ibriyah. Nuskah Hebrew ni yang mu'tabar, yang diterima di sisi orang Yahudi dan jumhur ulama' Protestan. Jumhur ulama Protestan yang diambil daripada Nuskhah Al-Masuriyah. Nuskhah Masuriyah ini ialah Nuskhah Ibriyah yang kononnya diterjemah daripada itulah apa nama Ezra tadi tu, daripada Ezra. Baik. Dan dia ada 39 kitab. 39. Nuskah yang pertama nuskah Ibriyah, Hebrew, yang masyhur sekarang ni King James Version lah. Okey. Dia ada 39. Kemudian ada nuskah Al-Yunaniyah, Greek Septuagint. Greek Septuagint ada 46 kitab. 46 kitab, bayangkan. Ajaib tu. Yang diterima pakai oleh orang Nasrani, Katolik dan Ortodok. Yang dikatakan tadi diterjemah oleh 70 orang padri yang main pada mana tu kan. Tiba-tiba dihimpun satu tempat oleh ahli izab. Tiba-tiba mereka terjemah ke dalam bahasa Greek. 70 orang. Dan terjemahan mereka dapati sama. Itu satu keajaiban lah, miracle lah. Dan yang ketiga ada nama dia Nuskhah Samiriyah. Taurat yang dipakai oleh Yahudi Samiri. Yang ni mereka ada lebih kurang 5 sifir sahaja. Ataupun 7. 5 atau ke 7 sifir. Di mana mereka hanya menerima Pentatah sahaja. Iaitulah sifir yang 5 untuk Musa. Yang awal, dia sebut Tarikh Taurat. Dan ada sebahagian mereka... Jadi kita tengok berbeza-beza bilangan kitab. Yang ni berbeza bilangan kitab yang diiktiraf dalam kalangan orang orang Yahudi sendiri. Ada kitab yang mereka tidak iktiraf. Jadi kalau kita rujuk balik kepada kitab apa nama orang Nuskhah apa nama Ibriyah ni, dia ada 39 sahaja. 39. Di mana mereka tidak mengambil pakai beberapa sifir seperti 39. Dia 39, 42, 46 dengan 7 ataupun 5. Dia isu dia ialah beberapa surah. Ni masalah. Beberapa surah ataupun kitab. Macam kita panggil surah lah. Kita kata surah lah kan? Sifir. Dia panggil sifir. Beberapa sifir yang tidak diiktiraf. Berlaku perbezaan dari segi mengiktiraf sifir-sifir yang dibawa dan ada dalam kitab ni. Sifir ni surah atau kitab? Dia nama dia kitab sifir ni. Macam kita seumpama surah. Tapi satu buku itu buku lah. Dia dalam buku tebal tu. Oh, dalam buku tebal. Satu dia macam kita macam surah. Saya kata macam kita punya macam surah. Macam kita buka Sahih Bukhari kan ada kitab iman, kitab salat kan. Macam itulah. Kalau kita macam surah. Dan memang ada apa nama dia panggil chapter lah kat depa. Jadi apa nama macam apa nama sebahagian orang Kristian Arab dia memang cetak dia punya Bible dia ni, dia buat nama surah, juzuk, lepas tu ayat. Ada dia buat gitu, ada juga. Tapi depa ni secara umumnya depa ambil sebagai surah ataupun chapter ni depa berbeza pendapat. Masalahnya ada yang tak terima sifir Abudiyah maksudnya kan, tak terima Habakuk kan, dan tak terima Mukabiin awal dan Mukabiin thani. Depa ni menolak beberapa jenis kitab. Maksudnya, kita tak nak tunjuk yang ni, susah sikitlah nak habaq tak nampak kan, kita boleh tunjuk dekat sini. Baik, jadi depa tak menerima beberapa kitab seperti orang Samiri. Depa hanya terima sifir takwin, Genesis, Exodus, Takwin, Khuruj, Sifir Levi, Lawiyin, Deuteronomy, lepas tu Numbers, kan? Adat. Dia hanya lima ni lah. Lepas tu dia pun tak terima lah kitab lain, kan? Lepas tu datang sifir-sifir ni pun tak terima. Ada yang kata dia pertama juga sifir Yusha' ibn Nun. So, mereka, sebab orang Samiri dia tak entah lepas Musa ada Nabi. Orang Samiri dia kata lepas Musa tak ada Nabi lah. Macam juga Yahudi zaman Yusuf AS, dia tak nak iktiraf Musa. Yang tu dah terhapus lah, Yahudi tak wujud lah. Macam Ibriyah ini, dia menerima sejumlah sifir yang lain yang selepas daripada apa nama kita panggil, yang lima tadi, Pentateuch tu, dia terima juga sifir. Dia ada sifir Joshua, Judges, Ruth, Samuel awal, Samuel sani, Kings awal, Kings sani, Chronicles awal, Chronicle kedua, Ezra, Nehemiah, Job, Palms, Proverbs. Dia ada beberapa je lah kitab yang mereka terima yang kita sebut sebelum ni. Yang kita sebut awal dulu pasal kenaan dengan Taurah, di mana kalau ikut apa nama yang mereka terima ini adalah kita kata tadi yang Yahudi terima ni apa dia? Joshua, Qudah, Judges, Samuel awal, Samuel sani, first and dengan second, Kings first dengan second, kemudian sifir Ishaya, lepas tu Aramia, Jeremiah, Hilkiah, lepas tu sifir Hosea. Nak sebut bahasa Arab dia, bahasa orang putih dia susah sikit. Lepas tu dia ada sifir Yoel, Amus, Ubudiyah, Yunus, Mikha, Nahum, Habakuk, Sofnia, Hajjai, Zakaria, Malakhi, kan? Lepas tu ada sifir Nashidul Insya', sifir Ayub, sifir Amthal, sifir Jami'ah, Ra'uth, Ruth, Marasi, Esther, Daniel, Izra, Nahmiyah, Akhbar, Awal, Chronicles, the first and the second. Itu yang mereka terima lah. Dan ada sifir yang mereka tak terima, yang diterima oleh orang Katolik. Orang Katolik mungkin jiran kita bawah ni, kan? Jiran lah, selang keluar pintu hujung tu. Mereka tu Katolik tu, Katolik. Mereka ada web mereka boleh buka, tengok aktiviti, kan? Mereka pun ada kelasnya kita tak? Boleh tengoklah, check dia ada waktu kot tembung parking, kan? Dia pun terima, dia panggil sifir Tobiah, Yahudit, Hikmah, Yashua ibn Sirah, Baruch dengan Mukabiin awal dengan Mukabiin al-Thani. Yang ni kebanyakannya kalau King James Version ni dia panggil apa? Apokrips. Apokrips yang ni benda yang tak diiktiraf oleh Protestant. Biasanya yang ni kalau kita nak beli version Bible tu, tengoklah kalau yang Katolik punya version, dia katalah dengan with apocrypha, dengan disertakan dengan apocrypha. Baik. Jadi ini persoalan yang paling besar. Macam mana kita manusia pula yang boleh iktiraf? Kita yang tentukan mana yang disebut sebagai canonical text dengan yang bukan. Asfar qanuniyah dengan ghair qanuniyah. Asfar yang diterima dengan bukan diterima. Kita yang jadikan dia ini, oh yang ni boleh terima, yang tak terima. Yang ni Tuhan punya, yang ni bukan Tuhan punya. Oh, dahsyat tu. Kan? Persoalan dia ialah siapa yang tentukan ni? Yang ni yang lima ni saja yang betul. Lepas tu yang kata yang 39, yang kata 46. Siapa yang tentukan ni? Yang tentukan ni adalah gereja. Padri yang tentukan. Mereka yang pilih, mereka yang tentukan. Okey, kita terima ni, tak terima ni. Alasan tak ada. Kod kata, yang ni sanad dia dhaif, ada rajul sekian-sekian. Tak ada. Dia berkadar tu, kan? Kalau ada sanad berdasarkan ilmu sanad macam kita tolak hadis dhaif, kan? Boleh diterima akal lah. Tapi yang ni masalah dia main tolak-tolak macam tu ya. Dia tengok dia berkenan, okey boleh dulu hak ni. Hak dia tak berkenan, tak payah hak ni, tolak lah, kan? Yang ni dah menunjukkan berlakunya perubahan yang sangat dahsyat. Perubahan yang sangat dahsyat. Menentukan kesucian kitab itu sendiri ditentukan oleh ulama' dia bah, bukannya ditentukan oleh sanad ke, oleh satu ilmu yang jelas. Macam kita ada ilmu yang jelas. Kita ada ilmu qiraat. Kita ada qiraat mutawatir, qiraat ahad, qiraat syadz. Kan? Kita ada sanad untuk qiraat. Kita tahu yang ni qiraat ni mutawatir. Yang ni qiraat ahad. Yang ni qiraat syadz. Kan? Dia ada prinsip dalam menerima qiraat. Kan? Yang ni pun tak ada prinsip. Just main oh, yang ni tak diterima oleh gereja. So, boleh terima, gereja tak terima, tak terima. Ha, macam tu. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mereka jadikan padri itu sebagai Tuhan selain Allah Azza wa Jalla. Itu hakikat dah. Itu yang betul dah. Kan? Baik. Itu satu. Kemudian, perbezaan maklumat. Ha, yang ni dahsyat. Dah lah tak sama, lepas tu berbeza maklumat. Sifir yang semua terima ni, hak yang semua pakat terima ni, maklumat tak sama pula dalam tu. Lain naskah, lain maklumat. Ha, yang ni muskilah besar. Kan? Lain naskah, lain maklumat. Kita dalam Islam, dalam Quran, dia ada beza qiraat. Tapi makna muadda wahid akan pergi kepada makna yang sama. Cara baca lah. Kan? Cara baca berbeza. Kan? Allah Ta'ala kata, In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu dengan fatathabatu. Makna sama. Fatabayyanu, fatathabatu. Tulisan pun sama. Kan? Fatabayyanu dengan fatathabatu. Kalau kita buang titik dia, sama tulisan dia. Kan? Maliki yaumiddin dengan maliki yaumiddin, tulisan sama, tetap min lam kaf. Lepas tu ada yang baca mim panjang, lepas tu mim tu dia tak buah alif, dia buah alif kecil lah. Sebab tulisan dia mim lam kaf. Lepas tu ada yang baca mim panjang, maliki yaumiddin. Ada yang baca pendek, maliki yaumiddin. Makna muadda wahid, sama. Kan? Alaihim dengan alaihum, dengan alaihimu. Kan? Sama. Tulisan Ain, Lam, Ya, Ha, Mim. Lepas tu ada baca Ha tu dengan baris asal dia Hum. Sebab apa? Kan? Kita tahu Hum ni, Hum, kalau kerja salah kan, dia mana buah baris. Asalnya memang Alaihum. Tapi orang Arab, kebanyakan Arab, dia susah nak sebut Alaihum, dia tukar Alaihim. Jadi Allah sebut Alaihum, Alaihim untuk memudahkan orang Arab yang baca Alaihim, orang Arab yang mudah baca alaihum. Kan? Lepas tu ada yang baca mim silah. Mim silah dia bukan tulis dalam huruf. Mim silah dia tu dia buat waw kecil macam mak silah atau mak silah. Ha, mak silah kan. Kita mak silah pada huruf ha ya, dalam qiraat hafs. Dalam qiraat Ibn Katsir mak silah ada pada huruf mim jamak. Alaihimu masalahnya. Dia tak tulis waw bersambung dengan mim. Waw kecil lah. Ha, kan? Sebab itu sebutan pada sebutan. Orang Arab punya sebutan. Kan? Sirat, sirat, zirat. Dia huruf sad. Cuma ada orang Arab yang sebut sad. Sad. Ada orang Arab sebut sad, dia bunyi kesin. Sebab tu Asma'i kata, aku tengok bungulang. Saqar. Aku kata, hadha saqar. Kawan dia yang Badawi, seorang kata, la, hadha saqar. Saqar. Sin. Dia berterah lah. Asma'i dan kawan dia berterah. Jom kita mencari orang lain jadi hakim. Pergi jumpa orang Badui daripada kabilah lain pula. Asma'i kata, qultu hadha saqar. Aku kata saqar. Kawan aku kata saqar. Maka mana satu antara kami yang betul? Kata si Badui itu, dua-dua hampa salah. Hadha zaqar, dia kata. Ha, sebab Arab sebut suat lain-lain. Tapi ejaan suat ni memang suat. Cara nak imalahkan suat itu, macam mana cara dia? Kan? Jadi, benda simple kan? Kan? Tu khilaf dalam qiraat kita Quran. Dia tak ada khilaf dari segi maklumat berbeza. Maklumat beza ni macam mana? Ayat ni kata, dalam mushaf qiraat ni kata puasa bulan Ramadan. Yang satu lagi Musa kata puasa bulan Syaban. Tak ada. Hah? Tak ada kan? Pernah jumpa ada qiraat lain baca Syahru Syaban. Tak ada. Semua baca Syahru Ramadan. Sebab ni hukum sama. Hukum sama. Yang ni tak ada beza. Maklumat hukum tepat. Ha? Tapi masalahnya kitab depa ada lain. Lain kitab, lain hukum. Ah, lain maklumat. Jadi masalahnya kalau kita ambil maklumat berkenaan dengan dia kata tarikh kelahiran anak-anak Adam sehinggalah zaman Nuh alaihi salam. Ha? Dalam kitab depa ni kalau kita sebut depa ni kitab macam kitab sejarah, history. So dia sebutlah daripada jarak Adam sampai ke Nuh itu, ke zaman Tufan itu, berapa umur Nabi-Nabi ni, kan? Maksudnya umur Adam dalam Taurat Ibrani 130, Taurat Samiri 130 juga, okeylah. Datang Taurat Yunani Greek, Septuagint yang Katolik punya 230. Tambah 100, jauh beza lagi. Kalau tambah 131, lebih kurang 129 beberapa bulan, okey lah. Ini tambah 100 tahun tu. Kan? Jadi umur Adam berapa tahun? Jadi kalau ini maklumat sejarah biasa macam Tarikh Tabari, Tarikh Ibn Katsir, normal lah. Perselisihan pendapat. Kitab manusia. Kan? Yang ni wahyu ilahi. Wahyu Tuhan. Kalau nak kata ni ada nasikh mansukh, ni umur Adam mana ada nasikh mansukh? Hukum bolehlah ada nasikh mansukh, khabar mana boleh ada nasikh mansukh? Betul tak? Kita dah ambil dalam kelas akidah tu. Prinsip kita ialah tidak boleh ada nasikh mansukh dalam khabariyat. Dalam bab akidah, dalam bab khabar, Tuhan bagi kita maklumat tak ada nasikh mansukh. Hukum boleh. Hukum boleh. Ha, tapi khabar ni khabar. Tuhan bagi tahu umur Adam. Berapa kata tu? Dia berkata sekarang ni Tuhan abang dia. Umur Adam. Satu kitab kata, kitab yang sama tapi naskah yang berbeza. Yang ni kata 130, ni kata 230. Muskilah. Umur Syith, anak Adam. Ibrani kata 105. Samiri pun 105 juga. Datang Greek Katolik 205. Oh, dia main tambah 100. Kacau. Kan? Banyak tambah ni. 100 beza ni. Kan? Anush. Anak Syih lepas tu. Umur dia berapa? Ibrani dengan Samiri kata 90 tahun. Datang puak-puak Katolik 190 tahun. Tambah 100 lagi. Muskilah. Qainan. Anak Anush. Ibrani dengan Samiri kata umur dia 70 tahun je. Datang Katolik 170. Dia minta tambah 100 itu. Kan? Yarid. Ah, yang ni dahsyat tak? Yarid. Yarid ni dikatakan anak kepada bapa kepada Nabi Idris ataupun Tok Wan. Tok Wan Nabi Idris kan. Umur dia dalam Ibrani Hebrew 162 dalam Hebrew. Datang Samiri 62 tahun dia. Lepas tu Yunani 262. Jauh beza jarak tu. Banyak benda boleh jadi dalam tempoh 200 tahun. Macam-macam boleh jadi tau. Ah, itulah kena tanyalah. Depa akan saling kafir-mengkafir lah. Dia kata, doa ni Samiri ni kafir ni, ubah Quran, ubah kitab. Orang Katolik kata, ni apa ni, ubah kitab ni. Ha, terus-terus gitu. Takkan sudah sampai pagi. Sebab depa tak ada benda yang depa nak boleh. Dia isu dia sebenarnya. Naskah Taurat ni yang complete full hanya dijumpai, dia panggil naskah Wadi Qumran dekat dengan Laut Mati. Dia dijumpai dalam satu gua, dalam tanah tertimbus. Tapi sampai sekarang Amerika, British dan semua negara-negara Kristian mengambil langkah untuk menyembunyikan maklumat isi dalam ni. Jumpa memang di Isyah dia jumpa. Lepas tu dia punya isi sengak. Bila orang tanya sengak. Tak diisytiharkan apa isi dalam tu. Dan inilah persoalan yang sampai saat ini masih lagi menjadi tanda tanya dunia. Apa isi nuskhah Wadi Qumran? Dan pasal apa United States dengan United Kingdom tak nak isytiharkan? Dan negara-negara Kristian yang lain lah tak nak isytiharkan apa isi Wadi Qumran. Ini persoalan besar. Sebab ini sahaja naskah yang komplit yang dipada. Kan? Kita kalau jumpa Quran kan, tak ada masalah. Kita Quran tu semua duduk dalam pameran. Kita tunjuk ke orang. Quran yang zaman Uthman tu ada. Boleh baca. Tak ada apa kita nak ada. Sama. Quran yang jumpa dekat Sana'a, Yaman. Kan? Diisytiharkan, didedahkan, dimasukkan dalam museum. Dibuat salinan, dihantar ke sekretariat museum dunia. Kan? Betul tak? Kalaulah Quran itu ada benda yang mereka boleh celah, boleh ta'an, mereka dah buat. Tapi mereka tak boleh. Sebab manuskrip asal Quran yang ditulis pada zaman Uthman dengan apa yang kita baca hari ini tak ada beza walaupun satu huruf. Tak ada beza walaupun satu huruf. Bayangkan. Sahih Bukhari, naskah, duk ada. Manuskrip yang disalin pada zaman sekian-sekian-sekian dengan riwayat yang pelbagai. Kan? Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah, Musnad Ahmad. Semua ada dia punya manuskrip. Kan? Sama, tak ada beza. Kan? Ini menunjukkan kehebatan agama Islam. Beza dengan buat-buat ni, tarikh pun tak ada sama ni. Beza ni. Yang ni kata 162, yang ni 62 tahun, yang ni 262. Beza. Umar Matushalah anak bapa pada Nuh 187 mengikut nuskhah Ibrani Hebrew 187. Mai nuskhah Samiri 67 sahaja umur dia. Mai nuskhah Greek Katolik sama balik dengan Hebrew 187. Beza. Tempoh zaman daripada penciptaan Adam sampai berlakunya tufan Nabi Nuh. Berapa lama? Jarak daripada Allah Ta'ala cipta Nabi Adam sampai berlakunya tufan Nuh. Naskah Ibrani kata 1656 tahun. Selepas daripada penciptaan Adam berlaku tufan Nuh. Nuskhah Samiri 1307 tahun berlaku tufan Nuh. Nuskhah Greek Yunani Greek Septuagint 2262 tahun. Beza. Jauh beza. Kan? Dari segi jumlah generasi, peristiwa yang berlaku, semua different. Yang ni maklumat yang tak boleh. Sepatutnya kalau kitab ini wahyu ilahi, dia tak boleh salah. Betul tak? Kita ada 10 qiraat mutawatir orang Islam. Semua sepakat Allah Ta'ala sebut tempoh Ashabul Kahfi 300 tahun lebih. Tak ada beza. 300 tahun tambah 9. Bacalah qiraat Asim ke, qiraat Nafi' ke, qiraat yang pelik lagi Yaqub Ruwais ke. Kan? Semua tak ada beza maklumat. Yang ni beza cukup hebat. Kan? Ini contoh maklumat yang berbeza dalam naskah yang berbeza. Jadi beza naskah, beza cerita. Beza naskah, beza cerita. Kan? Kalau kita nak kaji banyak lagi lah. Kalau kita nak tengok di antara perbezaan ikhtilaf ni dari segi ayat pun tak sama. Macam dia kata dalam Nus Taurat Samiri, dalam Ishah yang pertama, Genesis yang awal, dalam Sifir Takwin, Ishah yang pertama, dalam Taurat Samiri kata wariyahullahi habatun ala wajhil ma', dan angin Allah bertiup di atas air. Nah, dia pasal Genesis ni dia start dengan cerita penciptaan alam. Dia kata apa Genesis ni? Dia awal-awal tu dia sebut macam ni. In the beginning God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Dalam nuskah Ibrani, King James ni, dia kata and the Spirit of God, Spirit Ruhullah. Dalam nuskah Samiri, Riyahullah, angin. Beza ruh dengan angin. Dalam badan kita ni ada roh ke ada angin? Kalau ada angin sakit, ada roh hidup. Beza. Dengan main. Jadi apa yang bertiup atas angin? Roh ke angin? Ah. Satu hal. Kan? Dalam Samiri wa kana lailan wa kana naharan yauman wahidan. Malam dan siang adalah satu hari. Ah. Kan? Tapi dalam Hebrew dia kata and God called the light day, and the darkness he called night, and the evening and the morning were the first day. Kita kira sehari satu malam satu hari ke satu pagi satu petang? Ah, dalam Hebrew punya version King James ni dia kata and the evening and the morning were the first day. Dalam Samiri lailan and the night and the day was the first day. Malam dan siang dikira satu hari. Dalam yang ni kira pagi dengan petang satu hari. Dia ada sebab dia kira macam tu. Pasal pokok-pokok ni kira pagi dengan petang sehari. Kan? Malam tak tahu macam je bang kan. Mungkin dia kira petang lah, evening tu malam kan. Tapi beza ayat. Cara hitung tu akan beza. Kita akan jumpa kesan dia nanti pada Nasrani. Tu Nasrani jadi pelik kira hari tu apa. Kan? Nabi depa kata Jesus kena salib, dan Jesus janji 3 hari 3 malam dia akan keluar pada kubur. Jesus kena salib petang hari Jumaat. Hari Sabtu pagi dengan malam duduk dalam kubur. Pagi Ahad Mary Magdalene datang kubur tengok data kosong. Yesus janji 3 hari 3 malam. Macam Yunan, macam Yunus dalam perut ikan. Sekarang ni berapa hari ni? Masalah dia ni. Kan dia pun tak erti mengira, matematik jadi fail. Baik. Dalam Taurat Samiri kata wa qala Allah yakunu falakun fi wasatil ma' wa samma Allahul falak sama'an. Dalam ayat mana ni? Tuhan kata hendaklah ada falak, bulatan di tengah air, dan bulatan itu dinamakan langit, dinamakan sebagai langit. Tapi dalam Ibraniyah, kalau kita tengok terjemahan Arab Ibrani ni, dia kata waja'alallahu fi jildis sama'. Dia gunakan kalimah jild, kulit. Itu pelik tu kan? Di kulit langit. Wada'allahu al-jilda sama'an. Allah namakan kulit sebagai langit. Kulit kepada kerak bumi, bumi tu dipisahkan kan. Yang ni dia panggil falak. Nampak macam logik sikit falak kan. Yang ni nama kulit. Pelik tak kan? Beza, ayat beza kan. Dalam sifir ni contoh perbezaan dalam sifir-sifir ni, sebab dia bandingkan sifir Dalam buku ni dia bandingkan sifir Samiri, Taurat Samiri dengan Taurat Ibrani, sebab Yahudi memang tak pakai Greek Septuagint. Yang Katoliknya memang tak pakai lah. Okey. Baik. Dalam Ishah yang kelima, dia kata, Ishah yang kelima, هذا شرح نسبة آدم في يوم خلق الله آدم بصورة الملائكة خلقه. Dia kata ini adalah penjelasan berkenaan dengan penisbatan Adam. Pada hari Allah ciptakan Adam dengan bentuk malaikat Allah menciptakan dia. Dengan bentuk malaikat Allah ciptakan dia. Dalam King James dia kata apa? This is the book of the generations of Adam. In the day that God created man, in the likeness of God made he him. Tadi Adam ni Tuhan cipta atas surah Tuhan ke surah malaikat? Dengan bentuk malaikat kan dengan bentuk Tuhan? Masalah. Kan? Kita dalam hadis jelas, Inna Allah khalaqa Adam ala suratul Rahman. Allah ciptakan Adam di atas rupa Ar-Rahman. Ini manusia ni ada sifat-sifat kemuliaan yang macam ada pada Tuhan, walaupun tak sama dari segi kaifiat dan hakikat. Allah ada wajah, manusia ada wajah. Allah ada tangan, manusia ada tangan. Tapi tak sama tangan Allah tangan manusia, itu maksudnya. Kan? Allah ada pendengaran, manusia ada pendengaran. Allah ada penglihatan, manusia ada penglihatan. Inna Allah khalaqa Adam ala suratul Rahman. Dalam hadis. Nanti kita akan bincang dalam kelas akidah insya-Allah. Allah menciptakan Adam atas rupa Ar-Rahman. Kan? Jelas? Dia pun tak jelas. Kalau rupa malaikat lain. Malaikat ada sayap. Manusia ada sayap? Tak ada. Kan? Muskilah agaklah ni. Geng-geng Samiri masalah. Orang Samiri macam mana? Dia ada dekat bukit. Dia pergi kawasan Nablus. Di Israel juga kan? Dalam kawasan Israel, dekat kawasan Lubnan pun dia ada lagi. Nanti kalau boleh datang ni boleh tunjuk video. Nak kena cari tempat lain. Dia tak mau pada hari tu lagi. Ni tukar baru kan ni. Dia tak mau agak. Dia nak beritahu Ustaz Ali agak. Kecau lah. Baik. Ada video dia ada. Baru-baru ni pun tahun lepas Al Jazeera depa ada sambutan Al Jazeera buat coverage pasal Yahudi Samiri. Depa lain sikit Yahudi Samiri ni pakai topi gitu. Kan? Dia tak topi macam topi Yahudi biasa. Dia ada lain sikit. Kan? Itu dari segi perbezaan dalam nuskhah, dalam nuskhah. Okey, itu satu nuskhah. Perbezaan dalam kitab tu sendiri, dalam nuskah yang sama. Ni lagi muskilah. Nuskah yang sama tapi maklumat berbeza. Yang ni lagi dahsyat. Lagi dahsyat. Contoh dia kata, dalam sifir takwin Genesis, dia mengatakan bahawa kapai Nabi Nuh berada di atas bukit Ararat, Jabal Ararat. Kan? Selepas 7 bulan 17 hari. Kemudian mereka kata kepala bukit tidak nampak selepas tufan, melainkan pada awal bulan ke-10. Dia kata dalam sifir takwin Genesis, Ishah yang ke-8, Faqrah yang ke-4. Ishah yang ke-8, Faqrah yang ke-4. And the ark rested in the 7th month, on the 17th day of the month, upon the mountains of Ararat. Okey. Jadi, tu satu. Israel, ayat ke-4 dia sebut macam tu. Dia kata, kapal itu dah mendarat di atas bukit pada bulan yang ke-7. Jadi, 7 bulan setelah tufan lah. Setelah berlakunya banjir. Pada hari yang ke-17. Okey. Tapi dia kata ayat yang kedua, Faqrah yang Ishah yang ke-8, Faqrah yang ke-4. And the waters decreased continually until the 10th month. In the 10th month, on the first day of the month, were the tops of the mountains seen. Ayak hanya surut pada bulan ke-10. Jadi macam mana kapal mendarat awal daripada tu? 3 bulan. Faham tak konsep dia macam ni? Konsep dia maknanya ayak masih tinggi lagi. Pada bulan ke-7 itu belum nampak lagi bukit, tapi kapal dah duduk atas bukit. Muskilah. Kapal Nabi Nuh tak ada sauh. Kalau ada sauh, kita tahu Nabi Nuh labuhkan sauh dia. Tak apa juga, tak ada. Hari ni cerita karut. Cerita cukup karut ni, kan? Dia kata kapal itu dah mendarat pada bulan ke-7, tapi ayak hanya surut nampak bukit, nampak atas bukit tu hanya bulan ke-10. Maksudnya kapal itu mendarat 3 bulan lebih awal. Pelik tu, kan? Maksudnya miracle lah. Dia pakai jawab macam tu lah, kan? Maksudnya macam sekarang ni kita lelayan, kan? Maksudnya kita punya sampan tu dah tersadai, tersangkut dekat tepi pantai tu sebelum ayak surut. Lepas tu ayak surut, kan? Pelik. Ayak surut barulah kapal tu boleh jejak tanah. Oh, ada ni apa nama, ceramah khas apa. Tu satu. Selepas tu je, bukannya jauh pun. Dalam Sifir Taqwi juga, Isah yang ke-6, Faqrah yang ke-19. Faqrah 19. 10, 11, 12, 13, 18, 19. Tuhan kata, "And the every living thing of all flesh, two of every sort, shall thou bring into the ark, to keep them alive with thee. They shall be male and female." Dia kata apa? Allah suruh ambil daripada setiap jenis hayawan yang berdaging 2 pasang. Two of every sort. 2. Kan? Of fowls after their kind, and of cattle after their kind, of every creeping thing of the earth after his kind. Two of every sort shall come unto thee, to keep them alive. Okay, itu ayat. Selepas itu, pada faqrah yang Isah yang ke-7, surah yang ke-7, faqrah yang kedua, dia kata, "Of every clean beast thou shalt take to thee by sevens." Tadi 2, sekarang 7. "The male and his female, and of beasts that are not clean by 2, the male and his female." Tadi umum, 2, 2, 2, binatang apa semua. Tadi dia sebut falls, 2. Ni kita "of fall also of the air by 7, the male and the female, to keep seed alive upon the face of all the earth." Pelik ni. Sat tadi 2, sat 7. Sebab Yahudi tak beriman dengan nasakh. Kalau dia ada nasakh mansuh, kita kata okey lah. Sekarang ni hampa nasakh pun tak percaya, kan? Kalau tak ada nasakh, maknanya tabdil, ubah lah. Maksudnya di sini ada 2 orang penulis yang beza. Satu tulis surah yang ke-6, satu tulis surah yang ke-7. Itu jawapannya, kan? Sifir Takwin ni maksudnya ada 2 penulis, sekurang-kurangnya 2 penulis yang beza. Seorang tulis 2, seorang tulis 7. Mengikut interpretasi dia masing-masing. Bukan penulis ni seorang. Dan dia tulis berdasarkan apa yang dia nak, bukannya apa yang sepatutnya. Dalam sifir Exodus, Khuruj. Ni lagi pelik. Exodus, Khuruj. Ayat ke-24. Isha yang ke-24. Faqrah ke-9. Faqrah ke-9. Dia kata, "They went up, Moses and Aaron, Nadab and Abihu, and 70 of the elders of Israel." Faqrah yang ke-10. Dia kata, "And they saw the God of Israel, and there was under his feet, as it were a paved work of a sapphire stone, and as it were the body of heaven in his clearness." Dia pun nampak Tuhan je lah. Masa 70 orang naik ke atas bukit tu dengan Musa, kan? Terus suruh ambil, lepas dalam Quran pun cerita benda ni. 70 orang, kan? Dia berkata hal ini dia pun nampak Tuhan. Nampak Tuhan. Kan? Lepas tu dia kata apa? And open the nobles of the children of Israel. He laid not his hand. Also they saw God and did eat and drink. Saw God. Dia pun nampak Tuhan. Okey, ini satu. Tak apalah. Dia pun nampak Tuhan. Tapi dalam Sifir Tasniyah Deuteronomy Ishah yang ke-44, tapi ni panjang, sebenarnya duk baca ni sehari tak habis. Dia bukan 44 tak ni. Dia mungkin 33 kot. Dalam faqrah yang ke-12. Tak habis dia baca ni. Duk baca dia punya syariat. Bukan, mungkin 34 tak. 34 faqrah ke-12. Oh, bukan, dia kata dalam ni, yang ni dan seterusnya dalam Deuteronomy yang ayat ke-12 ni, fakallamakumur rabbu min wasatin nar wa antum sami'una sawta kalamin walakin lam taraw suratan bal sultan. Dalam Deuteronomy dia lawan pula. Dia kata kamu tidak melihat, lam tarau suratan, kamu tak nampak Tuhan, tapi kamu hanya mendengar suara. Dalam Exodus dia kata nampak Tuhan. Dalam Deuteronomy dia kata tak nampak Tuhan, dengar suara. Muskilah. Nampak ke tak nampak? Dalam Quran memang jelas depa tak nampak. Bahkan bila depa minta nak tengok Tuhan, depa dia panah betul. Kan? Baik, itu contoh. Dan contoh yang paling dahsyat sekali ialah dalam sifir Genesis juga, Genesis bukan surat. Genesis dalam Ishah yang ke-22, 22 ayat kedua. Ni pasal cerita nak penyembelihan. Dia akan tak tajuk sini, the sacrifice of Isaac. Dia kata, and he said, take now thy son, thine only son Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee of. Nabi, Tuhan suruh Nabi Ibrahim bawa Ishaq untuk dikorbankan. Dia kata, thine only son, the only son, hanya anak kamu. Dalam standard English dia kata, take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. Jadi sekarang ni Tuhan suruh sembelih Ishak. Ishak ni siapa dia? Anak Nabi Ibrahim yang satu-satunya ada. Okey, Nabi Ishak. Sekarang dia pun sebut dalam kitab mereka, bukan Ismail. Tu kita, ni mereka. Nak cerita dengki yang mereka ni macam mana? Cerita mereka kata Nabi Ishaq. Okey, only son. Okey, sekarang ni Sifir Takwin juga. Surah sebelum tu, dalam Ishah yang ke-17, faqrah yang ke-25, Ishah yang ke-17, faqrah 25. Ni Tuhan nak tunjuk kata mereka ni menipu. Dia kata, and Ishmael, his son, was 13 years old when he was circumcised in the flesh of his foreskin. Maknanya, Nabi Ibrahim telah khatan ketika mana Ismail umur 13 tahun. Dan Ishaq belum dilahirkan masa tu. Jadi kalau anak, kalau masa Ishak dah ada, Ismail dah ada lah masa tu, kan? Sebab Nabi Ibrahim dah dapat Ishak setelah dia dikhatankan. Faham tak? Nabi Ibrahim hanya dapat anak nama Ishak setelah datangnya syariat khatan, dikhatankan, kan? The very day Abraham and his son Ishmael was circumcised. the very day Abraham and his son Ishmael was circumcised. Kalau Ishak ada, kenapa Ishak tak khatan sekali? Persoalan, mana Ishak belum ada masa Ismail ada. Perintah suruh sembelih ialah anak yang satu-satu tunggal. Maksudnya masa tu Ibrahim belum ada anak lain kecuali yang tu seorang. Maknanya Ismail lah. Mereka pun tak erti bahasa, tapi tukar nama Ismail jadi Ishak lah. Kelang kabut tak dan, ubah lagi. Tapi, Ustaz, kamu tengok Genesis 16:16. Ha? Abraham was 86 years old when Hagar bore Ismail for Abraham. 16. Ha, betul? Abraham was 86 years old when Hagar bore Ismail to Abraham. Betul? Lepas tu barulah dapat Ishak. Maknanya mereka mengaku Ismail lahir sebelum Ishak. Tuhan suruh Ibrahim korbankan anaknya yang satu, al-wahidul bikir. Dalam kalau bahasa Arab dia kata di sini, khudh ibnaka wahidak, ambil anak kamu yang satu-satu. Wahid, bukan wahid. Wahid, yang tunggal, satu-satu ni. Jadi maknanya Ismail lah. Pasal pun pergi sebelah Ishak. Pasal nak hamak kata Bani Israel. Bani Israel lah sya'bullahil mukhtar. Nabi yang nak main hujung zaman ni bukan Arab tapi Yahudi. Itu je point dia. Punya nak membohong, ha, kan? Tapi tak jaya. Ha. Baik. Di antara juga dia kata sini yang lebih pelik. Ha. Kalau kita buka dekat Deuteronomy yang ke-34, surah last kali. Dia penutup Deuteronomy ni. 34 ayat kelima. Ayat lima. Ayat mana dia? Silap. 34 ayat 5. Okey, Deuteronomy ni kira yang last kan? Yang maksudnya dianggap sebagai sifir yang turun pada Musa, Taurat Musa. Tapi tengok dia kata bosnya dalam Deuteronomy surah yang ke-34 ayat yang kelima dia kata apa? So Moses, the servant of the Lord, died there in the land of Moab, according to the word of the Lord, and he buried him in the valley in the land of Moab, opposite Beth Peor, but no one knows the place of his burial to this day. Siapa yang mati tulis nanti dia sendiri? Mereka kata yang ni Musa tulis. Bayangkan Musa cerita dia mati dan dia telah ditanam. Dahsyat ni. Cerita yang cukup jelas bahawa kitab ni memang telah disambung tulis oleh orang lain. Sebab itulah dia sebut ni Musa ditanam, mati dan ditanam. Apa makna ni? Kata yang ni sifat ni Musa tulis. Semuanya Musa tulis. Yang lima Pentateuch, kan? Tapi sekarang dia cerita penutup kitab ni cerita Musa pun mati, Musa pun ditanam. Yang ni maknanya bukan Musa tu, ada orang lain turun cerita ni. Dan jelas kalau kita tengok uslub-uslub gaya bahasa tulis kitab ni, memang dia adalah uslub penceritaan daripada orang ketiga, bukan Tuhan, bukan Musa. Sebab dia kata kitab ni Musa tulis, dia diwahyukan oleh Tuhan. Tapi tak ada pun dalam tu qultu. Kalau Musa kata, contoh Musa kata qultu atau fa'altu, aku buat, aku cakap, tak ada. Semua cerita Musa kata, Musa buat, Musa lihat, Musa pergi, Musa sekian, Musa sekian. Somebody else tulis, orang lain, orang yang ketiga. Bukannya, maksudnya kitab tu kita pasti bukan Musa yang tulis, kan? Itu contoh berlakunya pengubahan dalam kitab Taurat yang kita ambil contoh je lah sikit-sikit je. Tak nak kira banyak lagi, kan? Dan lepas ni kita akan tengok sedikit sifat-sifat Tuhan yang disebut dalam dalam kitab ni. Dan kita yakin lagi bahawa dia bukanlah kitab yang Allah Ta'ala buat turun. Dan banyak lagi pertentangan. Sifat Tuhan pun lawan. Saat kata Tuhan, dia kata Tuhan berehat. Tapi dalam ayat lain kata Tuhan is God, Lord is not a man So he rest. Tuhan bukan manusia menyebabkan dia rehat. Tuhan tak boleh rehat sebab dia bukan manusia. Tapi daripada Tuhan berehat. Tuhan ni manusia ke bukan manusia? Ini masalah. Sifat Tuhan sendiri berlawanan. Cerita-cerita, fakta sejarah berlawanan. Kan? Jumlah yang berlebih-lebihan. Tentera jumlah mereka keluar daripada Mesir 2 juta orang. Tentera Firaun 600,000. Oh, ke 2 juta kan 600,000. Kepung je lah. Apa menakut benda? Kan? Quran sebut Firaun kata inna haula ila shirzimatun qalilun. Depa ni sikit je. Sikit je. Bani Israel ni bukan ramai. Itu yang dia boleh ligan. Sampai bahkan akhirnya orang yang kaji Bible ni saya kata tak mungkin. Sebab apa kita orang dah pergi ukok lembah Sinai, tak muat untuk 2 juta orang. Lembah Sinai tidak muat untuk 2 juta orang, bayangkan. Orang Israel kata depa saja 2 juta tak masuk kambing, lembu, kebab, ayam, itik, kereta, kuda, barang-barang. Bayangkan. Punya nak membesar dan 2 juta tu kira tak masuk akal, habis. Tak waras. Tak waras langsung, kan? Tempat tu sendiri telah diukur oleh pengkaji-pengkaji. Dia pun ada pengkaji-pengkaji Taurat, kan? Dia pun ni yang berbentuk saintifik. So, dia pun pergi kaji. Kata, tak muat. Lepas ni 2 juta orang tak muat. Kan? Mana muat 2 juta orang nak duduk ni dengan berimpit-rimpit, lepas tu dengan kena ligan dengan Firaun. Kan? Nak seberang Lot Merah. 2 juta orang nak seberang. Bila nak habis? Kan? Bila nak habis? Duk seberang Lot tu. Takkan dalam masa yang singkat mereka boleh lepas laut. Lepas tu Firaun ligan tak sempat. Kalau mereka 2 juta mesti ada seorang dua kena rabut dengan Firaun, kan? Tapi nak ni selamat semua, kan? Ini ialah miracle, betul lah. Dia kata miracle lah. Dia kata miracle lah, betul lah, miracle. Tapi miracle masalahnya tempat tu tak muat. Yang tu tak miracle lah tu. Tempat tak muat, kan? Mereka yang besar lagi berjuta, berbilion orang tertipu oleh mereka ni. Dah itu lebih dahsyat tu. Depa yang pakar matematik, pakar fizik, pakar admat, tak boleh nak kira. Tak boleh buat perkiraan yang begitu simple. Jadi kita alhamdulillah al-Quran masya-Allah tidak ada fakta-fakta yang mengarut macam ni. Kan? Tidak ada dalam Quran fakta yang mengarut. Sebab tu Allah Taala dan al-Quran satu lagi kita tengoklah. Allah sifatkan Taurat ni sebagai petunjuk, hidayah, mau'izah, peringatan. Dia bukan kitab cerita, sejarah. Itu dalam Quran mana ada detail cerita, kan? Sekian Nabi Nuh cara buat kapal, dia pakai kayu apa, kayu kokar ke, kayu apa ke, tak ada, kan? Tak cerita. Sebab dia hidayah yang penting, ibrah cerita tu. Yang Tuhan nak kita faham, bukannya detail cerita. Yang detail cerita ni kitab sejarah, riwayat manusia. Itu sebab itu bukan maksud kitab ilahi. Tapi kitab Bible ni jelas dia bukan kitab ilahi. Dia kitab manusia nak buat cerita, buku sejarah, storytelling. Lepas tu dia banyak buku-buku, kan? Story of Bible, stories of Bible, kan? Dia asingkan untuk jadi cerita bedtime story. Itu boleh lah. Nak buat kitab hidayah tak boleh, dia karutnya. Lepas tu ibadat dia yang begitu menyusahkan, tak masuk akal. Kita akan sebut nanti kelak-kelak insya-Allah. Kita bagi contoh 2-3 contoh ibadat depa yang tak tahu nak kata lah. Mungkin untuk syariat depa masa tu, tapi itu bukan ibadat yang kita faham dengan sifat Tuhan. Tuhan ni ibadat yang dia nak daripada kita ialah penghayatan, kerohanian, tauhid. Bukannya pentingkan ritual. Ibadat dia pun lebih macam ritual. Tuhan hamba kamu kena buat khemah, panjang khemah sekian, tinggi dia sekian, kain apa khemah tu kena buat. Lepas tu kena buat tempat letak lilin, ada berapa pemegang. Tuhan berhajat sampai tu. Kan? Itu bukan ibadat yang dimaksud oleh Tuhan. Ibadat dalam Islam ni dia tempat, benda yang berkaitan dengan ibadat, bukan tempat. Tak pernah Nabi cerita masjid, kamu kalau buat masjid ukuran dia sekian, bangunan dia tinggi sekian, mana ada. Itu terpulang pada keadaan masing-masing. Tapi tak, dalam ibadat mereka ni dia punya ritual tu lebih kepada detail. Tapi cara nak ibadat tak ada. Ha. Macam mana nak semayang? Macam mana tak cerita? Nak kena baca apa dalam solat? Tak cerita. Ha, itu masalah. Ha, yang ada lepas seberang laut Musa menyanyi. Lepas tu kakak dia ambil gendang pukul. Lepas tu menari. Ha, tu ada. Kan? Takkan ibadat ke Tuhan dengan menari? Tak masuk akal. Benda-benda tak masuk akal. Wallahu ta'ala alam bissawab. Ada soalan? Tu yang Yahudi yang buat-buat kat wall tu. Macam kita sebut hari tu, dia Yahudi ni memang di antara nama depa diberi nama sebagai Yahud kerana depa ni tahawat, bergerak-gerak ketika depa baca Taurat. Itu ibadat depa reka lah. Asalnya benda tu depa buat masa depa sembah anak lembu. Lepas tu depa jadikan itu sebagai satu bentuk ritual untuk depa baca Taurat. Itu pun ibadat depa juga. Dengan tujuan nak menggerak-gerak, goyang-goyangkan badan. Tuhan tak suruh tu. Taurat yang mana pula yang dia baca ni? Taurat yang ada sekarang. Yang ni lah. Ha, Hebrew punya ni. Tapi dalam bahasa Hebrew lah. Yang terjemah dalam Inggeris ni orang Nasrani, orang Yahudi tak terjemah dalam bahasa Inggeris. Orang Yahudi tak ada terfikir nak terjemah kecuali ada serpihan-serpihan Yahudi yang kita akan sebut nanti, yang mereka ni dipanggil sebagai Yahudi liberal ataupun Yahudi yang tak terbuka, yang terbuka sedikit, yang mereka melihat boleh beribadah dalam bahasa tempatan. Jadi kalau orang Yahudi duduk negara orang putih baca Taurat dalam bahasa orang putih, mereka ni yang terjemah kalau ada pun. Tapi Yahudi yang dekat Yahudi kat Israel tu, yang tu mereka tak terjemah, kita tak terjemah. Yang tu mereka, bahasa mereka pegang. Ha. Yang banyak terjemah ni ialah orang Protestan lah. Sebab Protestan adalah ayat Kristian yang rapat dengan Yahudi. Kalau kita tahu Martin Luther rapat dengan Yahudi. Sebab tu dia kata tanah yang janjikan untuk orang Kristian ialah Amerika, tanah yang janjikan untuk orang Yahudi adalah Palestin. Supaya Yahudi tak menduk dia, tujuan dia supaya Yahudi tak menduk kat Amerika, tu je. Kan? Dia tak nak Yahudi menyemak kat situ. Dia habaklah, kan? Itu cerita dia. Wallahu a'lam. Sebab ya. Dikatakan umat orang dahulu, tapi tak ada dalam nas kita apa yang kita kata muktamad berapa umat depa, wallahu alam. Tak ada. Kan? Jadi maknanya itu kita tak boleh campurlah berapa umat dalam Tuhan tak cerita. Itu Tuhan sebut. Kan? Itu Tuhan sebut 950 tahun dia berdakwah umat dia. Itu betul lah, tapi umat Adam sangat tepat berapa ribu tahun. Tak ada cerita kan. Sebab itu bukan maksud Tuhan. Hari tu kita nampak kitab ni dia tak melambangkan ciri-ciri kitab Tuhan. Dia kitab sejarah. Tuhan nak cerita pasal ibrah dari kisah tersebut, bukannya umur berapa tahun kan. Itu bukan tujuan Tuhan tu yang kitab. Wallahu a'lam. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sebelum tu pengumuman kuliah khas hari Sabtu 13 Ogos 2016, minor signs of the hour, signs minor signs of the hour, signs that have passed, oleh Ustaz Haris Yarub Asyairaida dalam bahasa Inggeris, jam 11:30 pagi. Dan hari Ahad 14 Ogos 2016 kita ada kuliah syarah kitab Minhajul Qasidin, Mukhtasar Minhajul Qasidin oleh Dr. Abdul Basit Abdul Rahman pada jam 11 pagi. Hari Sabtu kuliah bahasa Inggeris 11:30. Hari Ahad Dr. Abdul Basit pukul 11 pagi. Wallahu a'lam bissawab.